Ya. Satu soalan yang menarik. Aliran ahlul hadis apa ni tadi datang ke Malaysia yang itu sekolah-sekolah dia. Kalau saudara nak tahu begini, dalam Al-Mawsu'atul Muyassarah lil Adyan wal Madhahib al Mu'asirah, dalam bahasa Arab sudah ada di situ. Cuba dalam Syamilah, Maktabah Syamilah pun ada. Klik Ad-Deobandiyah, dia akan keluar. Atau Jama'atu Ahli Hadis. Di situ dia akan sebut sekolahnya sebanyak mana, persatuannya, pertumbuhannya sebanyak mana. Bahkan dia sebut, dalam tu disebut di Kerala saja, selatan India, beratus-ratus sekolah ni aliran Ahlul Hadis. Kalau di tempat asalnya UP, itu lagi banyak. Sebab negeri besar. Dan kalau di Pakistan pun banyak, di Multan, di Sargodha, di Faisalabad, di Lahore, di Karachi, semua ada. Cuma orang-orang kita tidak terdedah kepada aliran ini, itu saja. Yang sebenarnya mereka sama hebat, sama kuat, sama banyak dengan aliran Deobandi. Bagi saya ini satu kerugian sebenarnya untuk masyarakat kita, sebab tidak didedahkan dengan aliran ini. Dan selama ni orang kita pun kalau pergi ke sana masuk aliran Deobandi, tak pergi pula ke aliran ini. Seolah-olahnya aliran ini macam Berelwi yang salah tu. Yang sebenarnya tidak. Aliran ini sangat-sangat baik bagi saya lah. Bahkan kalau dari segi sejarahnya, dia lebih dahulu muncul daripada aliran Deobandi. Daripada, cuba kita tengok Raja tadi, dia lebih dahulu lagi muncul daripada aliran Deobandi. Kenapa orang kita tak pergi ke sekolah-sekolah atau jamiah-jamiah ahli hadis? Bagi saya lah, saya berpendapat orang kita ni pun dia allergic juga dengan masalah mazhab ni. Kalau tak bermazhab, tak tentu, sekali pegang ini, sekali pegang ini, dia tak mahu. Dia nak satu saja. Jadi itu betul dari satu segi yang boleh terima kalau untuk awam. Tapi kadang-kadang peringkat orang-orang yang terpelajar pun begitu juga. Itu yang malangnya. Sepatutnya tidak begitu. Sepatutnya terdedahlah, pergilah belajar. Sebab ini tidak salah. Tapi orang kita dulu sensitif. Padahalnya aliran Deobandi pun bukan yang mengajar fiqh tu, bukan fiqh Syafi'i pun, fiqh Hanafi, tapi dia kata ada mazhab juga. Jadi ada mazhab ni, ikut mazhab ni, terikat mazhab ni macam wajib, benda yang mesti, kalau tidak dikira macam salah. Ini ya, bagi saya salah satu sebab penting kenapa orang kita pergi ke sana tu tak pergi kepada aliran Ahlul Hadis. Itu salah satu sebab penting. Sebab takut nanti bila balik jadi macam-macam lah tuduhan. Bagi saya lah, kalau orang boleh pergi ke Arab Saudi untuk belajar di sana, padahal aliran dia lebih keras macam saya sebut tadi, nak banding dengan ahli hadis, kenapa ahli hadis tak boleh? Saya rasa kalau sekarang ni dibenarkan pergi, akan ramai pergi. Sebab orang kita sudah terbuka fikirannya, bukan macam dulu. Bukan macam dulu. Tapi sayangnya tidak diberi ruang itu, peluang itu sekarang ni, sebab tidak diberi visa pelajar untuk orang yang pergi belajar sana. Itu masalah. Tapi dari segi, bagi saya lah secara peribadi, yang lebih tepat dengan cara salaf, lebih tepat dengan cara terbuka aliran Ahlul Hadis. Walaupun saya daripada aliran Deobandi, walaupun saya ni daripada aliran Deobandi, tapi secara dengan penuh merendah diri, saya rasa dengan tidak berat sebelah, tidak nak menyokong aliran kita saja, saya mengatakan kerugian besar umat Islam kita kerana tak pergi selama ini. Padahal tak pergi pun kita baca juga kitab dia. Tidakkah ulama-ulama kita baca kitab Tuhfatul Awadhi, Aunul Ma'bud dan lain-lain? Yang kamu baca tu yang tak ada mazhab lah tu. Tapi dia tidak memusuhi mazhab, kan dalam tu disebut mazhab Hanafi begini, mazhab Syafi'i begini, mazhab ini begini. Cuma dia ada unsur tarjih itu. Sebagai seorang yang belajar tinggi dalam ilmu hadis, sepatutnya bolehlah kita tarjih. Takkan tak boleh nak buat kesimpulan yang mana yang lebih baik.
Kalau macam tu belajar sampai ke peringkat mana saya? Kalau macam tu mereka sudah sampai ke peringkat itu. Jadi di situ terbuka. Saya nampak itu sebabnya. Wallahu a'lam.